Di sebalik nostalgia feri ikonik Pulau Pinang yang bakal menamatkan perkhidmatannya kepada penumpang pejalan kaki hujung bulan ini, persediaan untuk meneruskan perkhidmatan feri menggunakan bot laju telah siap dan sedia beroperasi bermula 1 Januari depan. Bermula Jumaat ini, hanya penunggang motosikal dan basikal boleh menggunakan perkhidmatan feri ikonik. Bagi penumpang pejalan kaki, 3 buah feri bot laju disediakan. 2 daripadanya akan beroperasi sepenuh masa, manakala 1 lagi untuk penggunaan kecemasan. Suruhanjaya Pelabuhan Pulau Pinang dan Pelabuhan Pulau Pinang Sdn Bhd yang bakal menguruskan perkhidmatan feri ini membawa pengamal media mengikuti perjalanan menaiki feri siang tadi. Feri bot laju ini bukannya baharu buat rakyat Malaysia. Ianya feri yang digunakan untuk ke Pulau Langkawi dari Kuala Kedah dan Kuala Perlis. Sudah siap. Semua 3 buah feri ada kat sini. Sudah disertifikasi oleh Jabatan Laut. Selamat untuk digunakan. Sudah dapat certification dari Jabatan Laut. Feri bot laju ini mengambil masa 10 minit untuk perjalanan menyeberangi Selat Melaka dari Butterworth ke Georgetown dan sebaliknya, berbanding 20 minit bagi feri ikonik. Ia memiliki kapasiti untuk membawa 200 penumpang pada setiap perjalanan. Pangkalan Sultan Abdul Halim di Butterworth masih digunakan bagi penumpang dari seberang perai, manakala di kawasan pulau pula, terminal kapal pesiaran Swettenham disediakan sebagai terminal feri, sementara pangkalan Raja Tun Uda dinaik taraf. Perkhidmatan feri ini bermula pada jam 6.30 pagi sehingga 11.30 malam, menyediakan 27 perjalanan sehari, iaitu pelepasan setiap setengah jam. Tambang feri kekal RM1.20 sen kepada dewasa dan RM60 sen kepada kanak-kanak dan orang kelainan upaya yang hanya akan dikutip ketika berlepas dari Butterworth. Apabila kita bernaik taraf atau pengadilan feri, perkhidmatan feri ini mungkin mendapat suara yang berbeza. Kita hormati, tapi apa yang kita ambil, iaitu ambil kira, iaitu kita memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat negeri Pulau Pinang. Itu saja, kita ingat semua beri peluang kepada kita supaya kita boleh buktikan perkhidmatan kita ini adalah lebih baik dari sebelum ini. Perkhidmatan feri ini juga percuma kepada pengguna selama 2 minggu bermula 1 Januari. Feri bot laju akan beroperasi sementara selama 18 bulan dan akan digantikan 5 katamaran atau teksi air serba baru yang membawa penumpang dan kenderaan 2 roda yang akan diperkenalkan pada 1 Julai 2022 sebagai mod pengangkutan moden yang lebih selesa dan bakal merancakkan tarikan pelancongan.